ini kita akan buat tunang saji. Enjoy the video. Untuk hasilkan tudung saji, kita akan gunakan gabungan teknik anyaman dan teknik batik. Kita akan mulakan dengan membuat anyaman dahulu. Lipatkan kertas warna dan lakarkan garisan. Pastikan jarak garisan adalah sama. Selepas itu, gunting kertas warna mengikut garisan sehingga selesai. Sekarang kita akan anyam kertas warna ini. Selang-selihkan dengan dua warna. Saya pilih warna merah dan kuning. Gamkan hasil anyaman pada sehelai kertas lukisan dan biarkan kering. Untuk hasilkan corak batik, kita akan lukis teknik resist menggunakan bahan gantian. Bahan yang digunakan ialah krayon warna air. Lakarkan dua bulatan yang berlainan saiz pada kertas lukisan. Seterusnya, lakar motif batik di dalam bulatan dengan krayon. Sekarang kita warnakan lakaran batik dengan warna air. Sementara menunggu warna batik tadi kering, lukis bulatan pada anyaman kita tadi. Gunting mengikut lakaran bulatan tadi. Lepas itu, gamkan anyaman yang telah dipotong tadi dan tampal di bulatan tengah lukisan batik. Gariskan jejari di bahagian belakang dan gunting. Bentukkan tudung saji. Saya lekatkan kedua-dua bahagian yang dipotong dengan menggunakan double-sided tape. Inilah hasil rekaan tudung saji saya.